Ramadan. Alada? Hadi bir yerim daha ne olur diye. Ama daha ne? Olur da daha ne? Ben evet indi de. Hadi kahat değil mi? Hemen daha mı video yazın kadar daha? Video yazın kadar mı? Geçiyor ya. Gel abi. Evet, bu mıydı? Ben o evde beni kesin daha da iyi tanı. İyi var mı? Bu mıydı? O evde beni kesin daha da iyi tanı. O katını var, kapan. Ben kesin gazlıga, ben de kagelan ne? Bunu da silin. İmanda. Apa me? Apa me? Sahan ayer yang lo ni lah. Iman dok keran dah. Sahan na ya bil di ni video keran. Dunia. Ni ke sahan na ya tak? Kondo udah, hari mana garang? Eh, tenang gua cermin dah, dan dunia. Jangan kecilkan. Kena juga kucing. Kena juga mata ke arah dia. Kena kucing tadi. Ah, kucing tadi keren juga. Cuma tu. Anda. Sekarang kita domin dah kerupu ada mengaud, kerja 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 ni, ni tahu tak ada kerja ni? Eh, sekarang kita teh kerja kerja mula ni, sekarang tahu kerja kerja. Ewa kedua tapi di tuan tu pulang, itu pun ada tahu di tuan. Dan mula mula hari tuan ni kapan ni? Wikunan ni tu. Tekar teka, pelak kanda buluan ni ada mema hitam apa? Eka udah kau dokum ke bateri kerangan ni dumin dari kira? Oh ini, dumin honda kerana ni, dumin dah terudah buat ke mana ni kemang kalah ni? Kira honda, honda. Apa dah ni kau balas ni muka tak halang, muka tak orang ni?